Kamilah kumpulan yang pertama dari Brunei yang tut di maktab tentera ini. Selain daripada itu ada juga kedet-kedet daripada Singapura dan yang selebihnya adalah kedet-kedet daripada Persekutuan Tanah Melayu sendiri. Kami sekampung orang-orang Brunei saja, 300 lagi orang sana tu. Tak ada nombor orang sekarang dapat gaji jalan penting dapat gaji tinggal pakai cat minyak saja. ingat saya masih tetap uh, zing dan katil katil besi lah yang seorang-seorang macam yang ada spring itu satu pelatun satu barik satu pelatun satu barik perancangan awal untuk menubuhkan pasukan askar Melayu Brunei yakni AMB bermula pada tahun 1954. Pada masa itu, tujuh anggota jawatan kuasa penasihat perlembagaan Melayu Brunei, iaitu tujuh serangkai, telah mempersembahkan pandangan mereka ke hadapan Majlis Sultan Haji Omar Ali Saifuddin supaya menubuhkan pasukan tentera yang dianggotai oleh anak Melayu tempatan. Pada tahun 1960, pandangan jawatan kuasa ini kemudiannya disusuli dengan tindakan kerajaan Brunei mengiklankan tawaran kepada anak tempatan untuk menyertai angkatan tentera sebagai pegawai kadet. Dalam masa interview ataupun proses pemilihan itu, ada beberapa peringkat diadakan Peringkat pertama ialah ujian bertulis. Kemudian ujian lisan. Dan peringkat yang ketiga ialah ujian di lapangan. Kami telah pun dibawa ke Tasik ke Lama untuk membuat tugas-tugas yang pada masa itu kami anggap mencabarlah misalnya menyeberangi sungai di Tasik itu dengan menggunakan perkakas-perkakas yang serba tidak cukup. Ini adalah sebagai untuk mengetahui bagaimanakah aa, sifat kepemimpinan seseorang itu. Dari tujuh orang yang telah disenarai pendekkan, tiga orang anak tempatan berjaya dipilih sebagai pegawai kadet yang pertama. Mereka adalah Sulaiman bin Awang Damit, Muhammad bin Haji Daud dan Awangku Ibnu bin Pengiran Apong. Mereka lah menjadi perintis terawal para jurid negara. Mereka ditempatkan di kem latihan pegawai kadet di Maktab Tentera Persekutuan Tanah Melayu Port Dickson pada 2 Januari 1961. Selepas enam bulan itu, di production itu, bangunan kami baru di Sungai Besi di Kuala Lumpur siap. So kami pindah ke bangunan baru, camp baru di Sungai Besi di eh, Kuala Lumpur uh, pada Jun tahun 61. So, dari kami ke di Purisang, Sungai Besi tak kami. Kami kembali cutinya end eh, of the year uh, sebulan uh, cuti ke Brunei. Jadi kami membuat temuduga di Sungai Besi lebih kurang 10 hari lah lamanya lepas tu ditemu duga oleh pegawai-pegawai kanan di maktab tentera persekutuan di Sungai Besi lepas tu kami telah diberitahu terpilih untuk menghadiri kursus pegawai kadet di Sungai Besi Selangor Tekala ketiga-tiga pegawai muda ini menjalani latihan di Melaya, pengambilan rekrut askar pertama di Brunei telah dilaksanakan pada bulan Mei 1961. Sekumpulan pegawai dari askar Melayu telah ditugaskan untuk merekrut anak tempatan. Seramai 60 orang anak tempatan terpilih menyertai rekrut pertama askar negara. Saya mengetahuinya melalui radio pada masa itu telah mengumumkan uh, akan mengadakan pengambilan angkatan tentera Brunei yang pertama tiap-tiap daerah dan semua daerah yang akan di, dikunjungi oleh yang pengurus-pengurus untuk mengambil pada masa itu belum ada lagi jabatan angkatan tentera sampai di production lah masing-masing dibagi ke kami 60 orang dibagi kepada dua pelatun pelatun lima dan pelatun enam hamba kelurusan pelatun lima lah dan di sana lah bermula, ha, semuanya bermula cara spontan belum lagi anu lah tu belum lagi belati mana-mana lah baru semua pergerakan cepat lah. Tok. Pada 31 Mei 1961, rekrut pertama Askar Brunei memulakan latihan di pusat latihan rekrut Port Dixon, Melaya dan dengan rasminya pada tarikh tersebut Askar Melayu Brunei iaitu AMB pun ditubuhkan. Kemudian pada bulan September 1961, pengambilan kedua askar Melayu Brunei seramai 70 orang telah dilaksanakan. Bila sudah kami habis tamat latihan di Production, kami berasa bangga bila penonton-penonton yang ada di sekitar di Production. Begitu ramailah untuk melihat askar Brunei yang pertama ni tamat latihan dan kami pada masa itu juga berasa bangga tidak banyak ah ha, peletun-peletun yang training atau dari askar Melayu hanya satu peletun saja yang boleh menaiki tangga tu. Rekod pertama menamatkan latihan pada 4 November 1961 dan kemudian pulang bercuti ke tanah air pada 8 November 1961. Kepulangan mereka disambut oleh ahli keluarga di lapangan terbang lama pada 9 November 1961 buat pertama kali negara menyaksikan pembarisan askar Melayu Brunei di Padang Besar Bandar Brunei. Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Hairi Wa'din berkenan berangkat ke pembarisan tersebut. Semangat patriotik dan cintakan tanah air yang ditunjukkan pada para jurid semasa pebarisan ini menjadi inspirasi kepada lebih ramai lagi anak-anak tempatan untuk menyertai askar Melayu Brunei. Kami balik ke Brunei buat uh, kawat untuk recruiting drive untuk tiga daerah. Uh, daerah Brunei Muara dan, uh, dan orang ramai banyak melihat. keluarga dan orang, orang melihat, bangga melihat kami sebagai selatih sudah enam bulan balik ke Brunei sebagai seorang askar selatih. Selepas satu buat pertunjukan di Blight dan Tutong. Jadi apabila kami membuat pertunjukan kawat, kami balik bulan November 61 itu, baru dah recruiting drive yang banyak 100 lebih kan mau makan 200 orang masuk kami masa itu adalah gerak wadana tu gamis tu. Yang Brunei masa intik kedua tu hanya dua skot. Skot satu sama skot dua. Saya skot satu. Pertama kali saya dipilih menjadi skot leader. Kalau pasukan kami berlawan sama lain-lain unit Brunei tidak pandai kalah. Apa saja. Mesti the top. Main hoki kah, main bola kah. tidak pandai kalah. Apalagi kalau maraton 18 batu daripada umur 1 sampai 18 tu orang Brunei saja tu. Pada 16 Disember 1961, askar Melayu Brunei pengambilan ketiga telah dibentuk. Rekrut ketiga ini lebih besar lagi dari rekrut pertama dan kedua iaitu seramai 195 orang. Dengan ini, tahun 1961 telah menyaksikan pembentukan tiga pengambilan askar Melayu Brunei yang terawal. Peristiwa ini adalah satu catatan penting dalam sejarah kita ini. Dalam bulan Oktober itu, kami pun sudah mula menyekuti menjadi, menjadi askar. Lah. Dulu namanya askar Brunei. Dulu belum ada Malaysia, askar Melayu. Jadi membijakan askar Melayu sama askar Brunei, tahunnya B, pangkal angka itu. Saya seorang pelatih muzik Angkatan Bersenjata lagu-lagu yang apa akan dirang nyanyikan apa lagu contohnya tentera laut semua mengagak ke dia aku jadi kalau kami cipta lagu ini banyak-banyak mendatang -banyak, kaya tu juga satu lagu dibagi semua tentera laut askar penceragam kami sini pun sekali orang-orang itu andai dia orang baik pun dia orang di jam atau pasar bagi itu ah sana ah suruh dia menyanyi penceragam main live betul. Dirang pakai instrumen saja. Jadi dia tu, kena tu. Uh, penstrukturan uh, askar Melayu Brunei pada masa itu memanglah di tangan pegawai pemerintah dan juga pegawai-pegawai uh, tentera Melaya yang dipinjamkan pada masa itu. Kami adalah terlibat daripada segi komand saja pemerintahan pelatun-pelatun pelatun masing-masing. Pelatun, pelatun Jadi daripada segi penstrukturannya adalah di tangan pegawai-pegawai uh, tinggi yang dipinjamkan daripada tentera uh, Persekutuan Tanah Melayu. Pada Disember 1962, tekala askar Melayu Brunei berkhidmat di Melaya, mereka dikejutkan dengan peristiwa pemberontakan di tanah air. Barangkali kita ini semua ingat pada 8 hari bulan Disember adalah satu tarikh hitam bagi negara Brunei. Jadi selepas kami tamat latihan, kami langsung tidak menerima apa-apa arahan daripada pihak Brunei. Dan seterusnya diarahkan untuk terus melaporkan diri kepada askar Melayu Brunei yang telah pun tertubuh pada masa itu dan ditempatkan di Sigenting Camp kondision. Selepas tamat latihan, kami terus pun berkhidmat dengan standby untuk pulang ke Brunei pada masa itu. Tapi selepas 72 jam standby, kami telah tidak dikandaki untuk pulang dan terus diarahkan untuk uh, berkhidmat dengan askar Melayu Brunei pada masa hmm. itu. Pemberontakan tersebut dapat dikawal dan keadaan kembali tenang di Brunei. Askar Melayu Brunei termasuk tiga pegawai muda meneruskan khidmat dan latihan ketenteraan di kamp Segenting. Sebenarnya tapak Segenting kamp itu bekas latihan tentera Melayu dulu. Saya ingat waktu itu cuma tiga company saja dan termasuk headquarters itu mau 400 orang lah, 400 orang lebih. Jadi oleh sebab keramaian itu maka dibina uh, secara sementara bangunan uh, kem itu. Uh, uh, jadi bukan bercat papan, pakai cat minyak saja. Ingat saya masih ingat. Uh, atap zinc dan katil-katil besi lah yang seorang-seorang macam yang ada spring itu. Satu pelatun satu barik, satu pelatun satu barik. Jadi uh, barangkali kalau askar-askar mendengar biasa sama saja uh, dibagi pinggan pinggan besi cawan cawan besi semua makan dibawalah berbaris tu cawan pinggan basi tu latihan termasuklah kita uh, dibawa latihan masuk hutan sana mula-mula uh, kita uh, dapat mengurusi pengalaman-pengalaman uh, di antara jurulatih -juru itu pernah bertugas waktu pengganas komunis setiap hari semua asgar yang menjalani latihan bangun mengapsawal subuh sekitar jam 5.30 pagi. Mandi dan mengenakan pakaian seragam latihan fizikal yakni PT. Sarapan pagi di dewan yang dikhaskan dan berkumpul di kawasan lapang khas perkumpulan pada jam 7.30 pagi untuk arahan selanjutnya. Selepas tiga bulan kami buat latihan. berlawan terkami belajar berlawan, untuk berlawan kawat menimba apa askar Brunei ada domestic apa menimba kawat semua dispersan ya. Saya ingat dalam enam bulan di mana kita dibagi cuti panjang sebelum itu dibawa rekreasi dibawa ke Kuala Lumpur atau perkebunan melawat-lawat ke, ke Melaka tempat-tempat sejarah masa latihan di di Segenting. Eh. Selain kem Segenting, anggota askar Melayu Brunei juga pernah menjalani latihan kepekaran jangka ke masa pendek di kem Metaka, Pahang dan Kelantan. Kenangan kami yang ada di Metaka. Lulus malam deraya, ha? takdir raya. Jadi bilang orang sedihlah tu. Kami kan orang luar kan, Selepas melayak, datang orang ke barik kami. Dijemputnya ke barik-barik di orang kelamin. Di sana kami berlayak ke arah orang itu. Kami pun terkejut, lah. Layanan orang itu, arah kami orang luar uh, dilayan orang macam keluarga. Sedih kami itu hilang, lah. Oh, disediakan rendang apa semua, kami fikir. Kami dengar je, ada apa-apa kan sunyi. Raya malumlah ada yang balik kampung. Tapi sebaliknya, dia organis something for us. Pada tahun berikutnya, tanggal 25 Mac 1963, almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Hairi Wa'din melawat kem segenting yang menempatkan seramai 322 anggota askar Melayu Brunei. Pada hari itu juga, buat pertama kalinya askar Melayu Brunei mengadakan perbarisan di Raja di Kem Segenting. Leftenan muda Awangku Ibnu ditugaskan sebagai juru iring kepada almarhum Sultan Haji Umar Ali Saipuddin Saadul Hairi Wa'din manakala Leftenan muda Muhammad dan Leftenan muda Sulaiman menjadi pegawai perbarisan. Yang saya ingat uh, baginda memberikan Anwar Pulang semangat uh, untuk terus berkhidmat dengan cemerlangnya dan selain mem, uh, memaklumkan bahawa uh, pembinaan kem bagi tempat tinggal askar Brunei sedang uh, dibina pada masa itu dan akan siap tidak berapa lama lagi dan baginda Memperingatkanlah askar-askar supaya bersabar menunggu tarikh kepulangan apabila uh, kem di Brakas itu hampir siap. Beberapa bulan kemudian, negara Malaysia dibentuk pada 9 Julai 1963 tanpa kemasukan Brunei. Pada masa itu, pegawai pemerintah askar Melayu Brunei yang pertama, Lieutenant Colonel Tunku Ahmad bin Tunku Besar Borhanuddin, telah ditugaskan untuk mencari tapak yang sesuai bagi menempatkan satu batalion tentera bersama keluarga di Brunei. Bersama seorang pakar geologi, beliau meninjau lokasi Brakas, Jerudong dan Muara. Beliau akhirnya memutuskan Brakas adalah lokasi yang paling sesuai. Askar Melayu Brunei yang pulang ke tanah air ini dibahagikan kepada dua kumpulan iaitu Kumpulan Hadapan Advance Party dan Kumpulan Induk iaitu Men Party. Kumpulan Hadapan terdiri daripada 15 orang para jurid dan diketuai oleh Lieutenant Awangku Ibnu. Mereka ditugaskan untuk meninjau dan membuat persiapan di Brakas Camp. Kumpulan ini pulang ke tanah air pada 27 April 1964. We love the camp. Kami sekampung. Orang-orang Brunei saya, cuma 300 lagi orang sana tu. Masa mendengar kembali kata pulang banyak orang, orang menangis sedih. But then as I told you, uh, I didn't stay very long with them di Malaysia because I was tasked by my CEO to lead advance party to uh, to occupy brackish camp masa jalan lama pandai masa lagi banyak banyak bangunan banyak banyak rumah we move pakai kapal lock stock and barrel equipment transport apa je dalam kapal we had our transport we had our all of course our weapons sebenarnya tugas kami ialah meninjau dan mencek Kemahan atau pembangunan bangunan sudah siap atau tidak Dia menanda ditanda di mana you think the A company going to be B, C, headquarter company, quarter master di mana sekarang, uh, barik bujang di mana sekarang, uh, uh, barik bujang cukup atau tidak, uh, satu penggunaan itu untuk satu company. Huh? Uh, uh, belum ada, sebab so, pasal buat temporary mess, Alhamdulillah went very well. But our well, mula mula datang tu obviously lah. They obviously have to stay. Brunei Hotel, dulu besar Bruna Hotel ni. Kami makan di sana apa ina. Then we occupied one flat di Tongkadi atau sana temporary before we ano arrange dia of ano uh, temporary office space tu di belakang. Memandangkan orang kata ini banyakkan uh, bujangan, jadi blok yang disediakan, ada yang kalau kan ikut dalam gambar-gambar yang ada di depan itu sajalah, depan rumah masak masa ini, tempat Kauhaus, itu saja yang ada. Di, dan lagi, markas pertama sini di blok depan ada jalan raya menuju ke Kauhaus itulah yang paling anu Di sanalah markas angkat askar Melayu diraja, di sana. Belum lagi ada betul yang pas kamu belajar. Di atas bukit di mana terus di uh, air wing dulu. Sekarang ini ada helipad di sana. Di sanalah lah eksis orang masuk beliun tu. Bukannya at the moment ke sana jalan straight saja. ya. Dia beliun daripada sebelah kiri markas betul pertama kat sana. Harus uh, menunggu arah tentera udara dulu berapa satu. Di sana tak ada rumah the main entrance beli untuk baru masuk ke ke barikado. Kata orang hujan batu di negeri sendiri manakan sama di negeri orang. Jadi apabila mendengar saja pasukan ataupun batalion askar Melayu Brunei dibawa balik ke Brunei pada ketika itu bulan Mei 1964. Jadi suasana terharu ada suasana gembira ada dan ini kata kesukaan ataupun kegembiraan senantiasalah kerana sekian lama meninggalkan keluarga di Brunei. Manakala kumpulan Induk seramai 400 para jurid yang diketuai oleh Lieutenant Muhammad dan Lieutenant Sulaiman dengan rasminya meninggalkan kamp Segenting pada 2 Mei 1964. Mereka menaiki kapal MB Obi milik syarikat Strait Steamship dan tiba di Brunei pada 7 Mei 1964. Pada masa kita ni masuki berakas kem itu, bukan semua jalan di berakas kem itu berpit, masih lagi tanah-tanah liat. Jadi kalau masa hujan, kereta pun terdasur. Markas batalion pun masa itu belum lagi wujud dah. Cuma kemudian dalam setahun dua tahun baru dah terbina tu markas utama anutor. Kepulangan mereka disambut oleh lebih 5,000 penduduk Brunei yang beratur di sepanjang jalan. Pasukan yang berpakaian uniform hutan, patis, but hitam dan kelengkapan perang beratur di dermaga sebelum berarak di sekeliling bandar Brunei. Nama mereka tersohor sebagai Intek Melaya. Yang datang itu berlipat ganda lah yang menyambut. Apalagi yang di bandar, semua happy lah untuk menyambut. Malumlah kami di sana itu komunikasi main surat saja. Ya. Telefon, pabrik telefon pun not that very available kan masa itu. Menulis minggu ini, minggu depan pun belum tahu ada jawapan. Dah kalau ada emergency itu pakai telegram saya Tapi that's why we uh, feel very, ano, yang orang gembira lah akan balik ke tanah air sendiri dan berkhidmat di sini. Uh, pada di sini tinggal tu, the life was not that good. Kadang kemat tu lah, not that apa yang kita ni. Uh, kalau lama-lama pun, dah berapa selesa lah. No. Colonel D.M. Fletcher dilantik sebagai pengganti pegawai pemerintah askar Melayu Brunei pada tahun 1964. Pada 31 Mei 1965, nama askar Melayu Brunei ditukar kepada askar Melayu di Raja Brunei iaitu AMDB 19 tahun kemudian, pada 1 Januari 1984, bersamaan dengan Hari Kemerdekaan Negara, nama askar Melayu di Raja Brunei ditukar menjadi Angkatan Bersenjata di Raja Brunei, iaitu ABDB. Nama ini kekal sehingga sekarang. dengan penukaran kepada askar Melayu di Raja Brunei itu uh, Itu adalah satu permohonan, penghormatan yang diberikan oleh Raja Ketan itu uh. Uh, Juga bersempena dengan pengundiaan uh, panji-panji di Raja Yang kedua, mengenai penukaran daripada askar Melayu di Raja Brunei Kepada angkatan bersenjata di Raja Brunei itu uh. ...adalah menyesuaikan ketani setelah mencapai kemerdekaan. Tapi kalau Angkatan Bersenjata mengumumkan satu pertubuhan pertahanan... ...yang diiktiraf sebagai satu Angkatan uh, Defense Force yang berubah-ubah... ...ketani uh, masih lagi mengekalkan pakaian Melayu terutama sekali dalam pakaian seremonial bagi ada rang dan sebagainya. Tantra adalah mempunyai disiplin. Dengan adanya disiplin ini, barulah tantra boleh berjaya. Saya nyatakan kalau orang masuk askar, bertugaslah dengan baik dan ikutlah perintah apa yang dihiraukan. Negara kata Brunei yang berdaulat Di bawah pemerintah, kabar dulu yang mahamuliak. Bagi orang yang sudah dalam perikmatan, kuatkan disiplin, jangan menolak kursus dan tinggikan disiplin. Jika mereka ingin maju, percayakan diri sendiri dan jalankan tugas yang diberikan dengan amanah. Adat tertib adalah dijaga, bersopan santun, hormat menghormati kepada pegawai dan sama sendiri. Bagi orang-orang yang akan menjadi askar, ikutilah disiplin sebaiknya. perkara-perkara yang dilarang dan boleh dibuat supaya jangan menyusahkan diri sendiri. pesan saya jangan pernah kita lupakan. jangan pernah kita abaikan jasa-jasa mereka yang terdahulu berkhidmat untuk kita atau kamu semua. keberanian dan pengorbanan mereka adalah bintang yang membimbing para rakan-rakan yang baru dan muda menuju masa depan lebih mencabar. Kukuhkan tak setia kamu kepada raja dan negara kamu. Janganlah menyerah dalam menghadapi rintangan. Itulah sikap seorang pahlawan sejati. I always remember, there's no bad soldiers, only bad officers. Jadi saya penuh berharap pada pemuda-pemudi yang ingin menyertai angkatan bersenjata di Raja Brunei ini akan sejasa uh, bercita-cita semata-mata untuk mempertahankan kedaulatan uh, negara kita ini. Walaupun kami sudah bersara umur kami semakin sehari semakin tua tetapi darah perwira sentiasa berkubar-kubar di dada untuk negara, raja, bangsa dan agama. Hidup berjasa kepada bangsa, berbudi mulia kepada negara dan raja. Kami bekas prajurit kesaratan telah dayang-dayang serikan negara.